Hai semua, Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. So, hai korang. So, hari ni aku nak mukbang lagi. Okay, so korang, hari ni aku nak mukbang apa pula? Sebelum tu, jangan lupa like, komen, share, subscribe. Like, subscribe sebanyak 100k. Jangan lupa tekan butang subscribe dan tekan butang loceng. So, korang, hari ni aku nak mukbang Pocky freezer baharu. Kalau korang tahu, tahun lepas aku ada mukbang Pocky freezer lain kan? Ya ke? Kan? Tapi sekarang hari ni aku nak mukbang Pocky freezer baharu pula korang. So, iaitu freezer sunshine paradise. Oh bukan, silap, peach lychee. Kita nak mukbang freezer peach lychee pula. Okay, sebelum korang tengok aku makan ni, jangan lupa tekan butang subscribe dan like. Korang nak tengok tak aku makan? Jangan lupa like video ni dan tekan butang subscribe, okay? Tanpa membuang masa, aku akan buka sekarang. Tapi korang semua jangan lupa like video ni. So, kita buka. Dia ada tempat open. Dia cakap open kat sini, kita buka je lah. Korang nampak? Aku tak ingat lah korang tahun lepas aku ada mukbang ke tak makan Pocky ni. Aku pun tak tahu, tak pasti. Sekejap. Okay dah. So kita dah boleh buka. Oh, dia warna macam ni. Warna macam susu sikit. Oh, dia warna macam susu sikit. Nampak kan? Dia ada warna coklat, strawberry. Yang ni freezer baru. So yang ni warna susu lah. Oh, macam warna susu tapi dalam kotak ni kan. Kat kotak lah. Dekat kotak warna pink kan. Okay, so jom kita rasa. Sebelum nak rasa, baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. So jom kita rasa. Jemput makan korang. Kita rasa. Yang ni barunya, limited edition. Kat atas. Betul ni kan? With real fish. Maksudnya fish yang betul ni, bukan yang tipu punya. Okay, dia dah ada rasa macam manis. Manis, orang panggil manis apa? Buah lychee. Macam tu lah. Okay, aku makan dulu korang. Nanti rasa dia tu aku bagi tahu dekat korang lah. Nanti je lah. Sekejap lagi. So kita makan lagi. Ni ada lagi berapa entah. Sekejap aku kira. Banyak lagi lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kalau aku sanggup aku makan semua sampai habis. Tak pasti sanggup ke tak. Okay, waktu aku
Aku nak bagi tahu rasa dia macam mana pula. Okey, rasa dia sekarang ni kan, rasa dia macam peach lychee. Dia ada rasa macam peach lychee. Then manis-manis dia pun rasa macam peach lychee je. Manis dia tu hanya peach lychee je korang. Lepas tu rasa memang peach lychee. Tu je lah, dia tak rasa manis macam gula apa ke tak. Dia rasa macam manis peach lychee je. Okay. Ni last. Lagi sikit kan ni. Lagi 2. Oh bukan. Habis. Dah habis lah. Ada lagi sikit pun dah. Nak buang malas nak habiskan. Bazir. Ni baru habis. Silap tadi. Okay, so korang, dah habis aku makan Pocky. Sampai sini saja video aku. Sebelum tutup video aku nak cakap kat korang, untuk siapa-siapa yang nak aku mukbang Pocky lagi, sila komen kat bawah. Korang nak aku mukbang Pocky perisa apa lagi, komen kat bawah. Kalau korang nak perisa lain pula, Oreo ke, coklat ke kan, jangan lupa untuk komen kat bawah. Okay, sampai sini saja video baru aku. So jangan lupa like, comment, share dan subscribe. So bye korang, see you next time video. Esok ada video baru. Esok video makan lagi. Jangan lupa tengok video baru untuk esok. Bye semua.